Hari raya semakin dekat dan selain daripada baju raya, langsir raya dan juga biskut raya, anda mungkin inginkan sesuatu yang sedikit lain daripada yang lain Aidilfitri ini. Misalnya TV raya yang baru. Panasonic baru saja melancarkan Panasonic Viera FX600, sebuah siri televisyen 4K yang hadir dengan pelbagai ciri-ciri menarik yang pasti akan menjadi perbualan sanak saudara dan rakan-rakan yang datang beraya di rumah anda. Hai, anda bersama saya Nazrin dan ini pandang pertama saya mengenai televisyen 4K Panasonic Viera FX600. Siri televisyen Panasonic Viera FX600 ini hadir dengan 3 saiz paparan, iaitu 49 inci, 55 inci dan 65 inci dan kesemuanya hadir dengan resolusi 4K dan juga sokongan untuk beberapa format HDR termasuklah HDR10 dan juga Hybrid Log Gamma, iaitu format HDR yang digunakan oleh rangkaian televisyen BBC dan NHK. Televisyen FX600 ini juga merupakan sebuah televisyen pintar dan menggunakan sistem operasi Firefox OS untuk menggerakkan televisyen ini. Dari segi aplikasi, ia hadir dengan sokongan untuk Netflix, YouTube dan juga mempunyai pelayar webnya sendiri. Dari segi skrin, Panasonic memuatkan televisyen FX600 ini dengan IPS LED Super Bright Panel yang menggunakan lampu LED yang bukan saja menjanjikan gambar yang terang dan dinamik dari segi warna tetapi juga mempunyai sudut penglihatan 178 darjah sesuai untuk orang yang ramai yang akan menonton televisyen di sekeliling ruang tamu anda. Ia juga mempunyai Siri Dynamic Scene Optimizer yang boleh mengubah suai kecerahan skrin secara automatik bergantung kepada suasana persekitaran anda. Rahsia di belakang teknologi pencahayaan televisyen Panasonic Viera FX600 ini ialah Hexachrome Drive, iaitu teknologi warna Panasonic yang menggabungkan 6 warna termasuklah merah, hijau, kuning, biru, magenta dan cyan untuk membolehkan televisyen ini mengeluarkan sejumlah warna yang merangkumi 90% daripada palet warna DCI, iaitu piawaian warna yang digunakan oleh ramai pembikin filem di seluruh dunia. Kami sempat mencuba televisyen ini dengan permainan konsol Sony PlayStation 4 Pro dan kami menguji permainan-permainan video seperti God of War, Horizon Zero Dawn dan Uncharted The Lost Legacy untuk menguji kemampuan gaming 4K dan HDR. Dan permainan-permainan video tersebut lihat sangat cantik sekali apabila dimainkan di televisyen Viera FX600 ini. Bagi mereka yang suka menonton siri televisyen melalui perkhidmatan penstriman Netflix, alat kawalan jauh FX600 ini juga hadir dengan butang Netflix terbina di dalamnya untuk memudahkan pengguna mengakses terus perkhidmatan tersebut tanpa perlu menatal menu-menu. Bercakap tentang Netflix, televisyen Panasonic Viera FX600 ini juga boleh menayangkan siri-siri Netflix yang dirakam dalam resolusi 4K dan HDR dan tayangan-tayangan seperti Chef's Table, The Crown dan Strange Things cukup menawan sekali dan pada pendapat kami berbaloi harga permintaan untuk sebuah televisyen ini jika anda selalu menggunakan perkhidmatan penstriman tersebut. Televisyen Panasonic Viera FX600 ini dijual bermula pada harga RM3,799 untuk model 49 inci. Sekian sahaja pandangan pertama saya mengenai televisyen Panasonic Viera FX600 ini. Anda telah bersama saya Nazrin, majalah teknologi untuk negara.